Okey. Baik. Alright. Okey. CCO Group, uh, CCO Group, coaching class online percuma yang sewujudkan ini adalah merupakan tahun yang ke tiga. Okey, ini adalah tahun ketiga sebenarnya. Tahun pertama tu dia adalah close group lagi. Masa tahun lepas sudah mula open. Okey, alhamdulillah masa tu dalam seribu lebih pelajar. Okey, dan tahun ini sebaru je buka bulan tiga hari tu. Eh, sekarang dah bulan empat. Okay, bulan tiga hari tu baru je lagi. Okay, salah, so sekarang ni dalam proses pembelajaranlah um, um, pembelajaran lah untuk CCO form 5. Okay. <coughs> Macam mana pembelajaran kita okay? Tiga soalan sehari. <laughs> okay. Untuk pengetahuan semua yang hadir hari ini, saya nak bagi tahu setiap soalan yang seletakkan tu, tiga soalan tu, itulah soalan-soalan favorite mengikut rutin. Okey, soalan, soalan favorite mengikut rutin. Jadi, setiap soalan yang saya letak, make sure korang faham eh. Sebab itu adalah soalan favorite masuk exam. <coughs> soalan favorite masuk exam. Kalau kamu boleh jawab semua soalan-soalan tu, bermaksud kamu get ready untuk peperiksaan. Kamu dah ready lah. Ya? Boleh? Faham ke? <laughs> ha eh? Okey, kamu buat ke tak buat ke? Saya akan teruskan juga yang tiga soalan tu. Okey, siapa yang dia dia buat hari-hari, dia akan dapat efek dia, dia akan dapat kesan dia. Okey, biasanya macam tahun lepas, saja yang buat hari-hari, every day tiga soalan, tiga soalan, kan? Bila first term exam, dia dah dapat meningkat dia punya result. Ah, ha, dia tu, eh sir, saya punya ni dah improve lah. Saya dah lulus MX. <laughs> kan? Ya. Yeah. Ha, actually sebenarnya, So cover setiap minggu satu topik. Okey, satu tajuk. Okey, jadi minggu ni kita dah uh, kita sedang cover tajuk uh, fungsi kuadratik. Minggu depan adalah sistem persamaan. Guys, saya so tak ulang lagi dah fungsi kuadratik. Fungsi yang lepas. Saya so tak ulang eh. Faham eh? Kamu dah terlepas, terlepas lah. Kamu pandailah cover sendiri. Faham eh? <laughs> kamu terlepas, kamu pandai cover sendiri. Okey, jadi sementara kita tengah fokus kepada tajuk ini, kamu tanyalah apa saja soalan yang sebenarnya berkaitan dengan tajuk ini supaya kamu boleh faham dengan baik dan insya-Allah selepas habis tajuk ni, habis minggu ni maknanya kita dah settle tajuk fungsi kuadratik. Faham eh? Okey, selepas pada tu kita akan pergi sistem persamaan. Alright, insya-Allah saya akan cuba bantu sebaik mungkin apa yang penting dalam tajuk-tajuk yang kita akan cover setiap minggu. Okey? Kamu buat atau kamu tak buat, seakan tetap letak. Siapa yang dapat follow, insyaAllah dah akan dapat sesuatu. Okay, nanti kita tengok. Ujian yang pertama nanti, adakah ada peningkatan ataupun masih lagi biasa-biasa. <laughs> okay. Alright, bagi yang buat, dia akan tahu. <clears throat> okay, ada efek dia insyaAllah. Okay, baik. Saya <clears throat> tahu memang nak konsisten itu susah. Okay, nak konsisten itu susah. Tapi itulah dia. Kan, bila kita tak buat, kita tak tahu. Betul? Kita tak buat, kita tak tahu. So, cuba je untuk lakukan. InsyaAllah dia akan memberi sesuatu impak kepada awak punya admin nanti. Okay, baik. Ready? Okay, ready? Kita nak belajar tajuk pembezaan aplikasi. Pembezaan, hari ni aplikasi dia. Okey. Baik. <tuh> okey. Semalam kita belajar pasal asas kan? Semua dah dapat eh? Asas. Beres. Asas pembezaan semua okey eh? Uh, InsyaAllah semua okey eh. <tuh> tak ada masalah. Hari ni, kita nak guna asas yang kita belajar semalam. Kita nak buat aplikasi dia. Ready? Okey. Baik. Bersedia. Kalau kamu ada pen uh, tiga warna lebih cantik. Tiga warna. Ada tak bersama dengan awak? Guna pen merah ke hitam ke kelabu ke apa ke, tapi kalau tak ada, gunalah satu color tak ada masalah. Boleh eh? Ready. <laughs> ready eh? Ready ready ready. <clears throat> Okey, senak semua orang lukis graf ini. Okey. Guna P megah. Eh, uh, seg seguna pen merah. Ah, seguna pakai hitam. Okey. Ini fx, ini adalah x. Okey, saya nak guna y. Saya nak guna y. Okey, cara lukis dia, kertas awak kalau ada kertas A4 guna kertas A4. Okay, kalau buku awak, awak guna buku kan? Graf ni duduk tengah-tengah. Tengah-tengah buku. Maksudnya kalau kalau buku, tengah-tengah sini awak lukis. Besar-besar. It's okay. Faham tak? Faham? faham guys? Okay. Tulis besar-besar macam ni. Okay. Ini aplikasi yang melibatkan pembezaan. Apa benda ni kita nak buat ni? Okay, lukis dulu yang ni. Tengah-tengah buku. Kalau, kalau kertas A4, awak melintang lebih cantik. Tengah-tengah sini. Faham guys? Okey, buat macam tu. Ada tak kertas? Kertas saya nak tunjuk. Okey. Okey, kalau kertas A4 kan? Kertas A4 macam tu. Okey, melintang macam ni pun. Boleh, lukis tengah-tengah. Ha? Lah, tak ada dawat pula. Ha, macam tu. Okey, tengah-tengah tu. Kalau macam tu, melintang-melintang lah. Ha, macam tu lah. Dah. Dah siap bagi tam. <coughs> Dah siap bagi tam. Saya tak guna buku teks. Saya tak guna buku rujukan. Saya tak guna buku buku ni. Ha, kan? Saya guna kepala otak saya. <laughs> <laughs> Okey. Dah siap bagi thumbs. Ah, supaya saya nampak. Nurin dah ke belum? Dah? Dah lukis? Wan Faris sudah? Sudah? Alright. Mutakin macam mana? Okey. Dah. Nur Atika macam mana? Okey. Dah ready? Sina make sure semua dah ready baru kita boleh mula. Setanak seorang pun tertinggal. Kita ada 15 orang hari ini. Okey? Beres. Okey, baik. John macam mana John? John dah ready John? iPhone tak ada hari ni. ha ha pun tak ada. <laughs> Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ready? Okey, sekarang ni saya ambil satu punca. Satu tiga. Saya ambil yang mudah-mudah je lah. Kan? Okay. Ambil punca satu, punca tiga. Dah. Okey, sekarang kita nak persamaan lengkung ini iaitu y sama dengan x tolak dengan 1 x tolak dengan 3. Macam mana saya dapat macam ni? Saya ambil ni poin ni, root ni. Root 3 root 1 sebab macam ni. Perasan ke? Faham ke? Ada yang tak faham? <laughs> ada yang tak faham bagi komen. Tak faham je. Ha <laughs> kan? Ni. Ni sebab senak persamaan dia. Okey, Lima saat buat persamaan ni. Cepat. Kembangkan dia. <laughs> cepat. Lima. Empat. Tiga. Dua. Satu. Cepat sangat rasa. Ah, tambah lima lagi. Empat. Tiga. Dua. Satu. Dan. Bagi tam cepat. Okey. Liana dah settle. Alright. Tiga orang. Cukup tiga orang saya akan teruskan. Alright. So sekarang ni adalah X kuasa 2 tolak dengan 4X tambah dengan 3. Betul? Betul tak? Siapa betul bagi thumbs? Dah. John betul tak John? betul tak? Nurin betul tak Nurin? Ini persamaan dia. Okay guys. Ini persamaan apa ini? Okey, kita kena tahu bahawa ini adalah lengkung ni. Ini nama dia adalah persamaan lengkung. Sekarang ni kita nak berkenalan, boleh eh? Dalam matematik, kenal dan faham sangat-sangat penting. Okey, dalam matematik kenal dan faham sangat-sangat penting. Ini namanya adalah persamaan lengkung. Sekarang ni kita nak cerita pasal apa ni? Kita nak cerita pasal kecerunan tangent dan normal okey dalam bahasa inggris gradient tangent normal gradient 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 nampak ke tulisan saya tu okey gradient normal dan tangent okey ready guys saya so, nak guna pen merah pula Dah eh? Okey, ini nama dia apa? Ini adalah persamaan lengkung iaitu kuadratik. Sah. Okey, kalau kita tengok perasan kat sini. Sini tiga kan? Sini tiga. Bermaksud sini tiga. Okey. Pintasan Y. Okey, dapat eh? Semalam pun, uh, semalam ni rasanya kita guna contoh ni juga kan? seguna contoh ni juga kan Betul tak Betul kita akan dapat maksimum minimum po point kat sini kan Okey kenapa saya guna contoh sama supaya awak senang faham <laughs> kan Supaya awak senang faham dan boleh awak bandingkan Kalau kita buat lain-lain awak akan pening Eh kenapa itu positif kenapa ni negatif awak jadi pening Faham ke Okey baik <tuh> Sekejap bunyi apa tadi <tuh> Pintu anak semain got Okey, baik. Ready? Okey, sekarang kalau kita buat satu garis dekat sini. Garis satu garisan panjang dan menyentuh satu titik iaitu pada titik ini. Iaitu 3, 0. Okey. Sekejap. Anak uh, semain pintu. Okey. Dah. Okey. Garis. Ini bila garis ini adalah mer merentas pula. Dia satu garis bersentuh pada satu point, satu titik. Maka ini namanya adalah tangent. Tangent. Okey, namanya adalah tangent pada satu titik. Kalau dia dua titik macam ni. Dua titik kan? Eh? Satu, dua. Ini kita panggil perentas. Dalam bahasa Inggeris kita panggil chord. Okey, dalam bahasa Inggeris kita panggil chord. Itu awak dah tahu dah. Kan, betul tak? Dah belajar dalam bulatan. Okey, ini chord. Dan baris ni adalah tembiring. <laughs> ni, ni, ni. Aa, kan? <coughs> baik, tak apa. Ini chord. Ini adalah tangent. Kenapa? Dia sentuh satu titik sahaja. Okey, baik. Kita belajar sebelum ini. Kita belajar sebelum ni Masa form 1, form 2, form 3. Kita belajar kita nak cari gradient ataupun kecerunan. Kita mesti guna dua titik. Betul tak? Poin satu, poin dua, poin tertentu lah. Betul? Betul? Tapi dalam kes sekarang, kita hanya satu poin je yang ada. Okey, kita ada satu poin sahaja. Okey, kita ada satu poin sahaja. Itu masalah. Jadi kita tidak boleh menggunakan dua titik. Kita hanya ada satu titik saja. Kita nak buat macam mana? Sebenarnya dia ada kaitan. Di antara tangent dengan garis lengkung ni. Apa kaitan dia? Baik. Tengok sini. Okey, garis tangent ni kalau kita nak wujudkan dia garis persamaan garis, dia akan jadi y sama dengan mx tambah c. M ni M1. Kenapa guna M1 sir? Saja sir letak M1. <laughs> Boleh letak M2, M3 suka hati kau lah. <laughs> okay, faham? Okay, Y sama dengan MX tambah C. Ini adalah persamaan garis lurus untuk tangent. Jadi, namanya adalah persamaan tangent. Okay, apa perkaitan dia? Apa perkaitan dengan lengkung? Apa perkaitan dengan lengkung? Iaitu, Lengkung ini adalah perkaitan dia dengan ini. Dengan M. Okey, dia ada kaitan dengan M. Iaitu apa? dy per dx. Bila kita dy per dx, apa jadi? Apa yang akan berlaku? Okey guys, ingat balik semalam. Semalam semalam ingat tak? Ingat tak? Dua jadi apa? Okey, lima minit, lima saat, lima saat, lima minit lama sangat. Satu. Ha, dua dia sekarang, sekarang, sekarang. Go, go, go. Dua. Tiga. Empat. Lima. Dah siap? Dah siap belum? Sudah. Okey. Dua bawa ke depan. Dia akan jadi dua. X. Dua tolak satu jadi satu. Tolak dengan empat. Kat sini. Tiga jadi kosong. So, siapa betul? Bagi thumbs. Siapa betul bagi thumbs. Alright. Okey, sekarang dy dx dia adalah 2x tolak dengan 4. Dia ada, ada kaitan dengan M1. Yes. Sebab ini namanya adalah, okey kita namakan dia sekarang. Ini adalah namanya adalah persamaan, eh persamaan bukan. Fungsi kecerunan fungsi kecerunan nama dia. Faham eh? dy dx tu adalah fungsi kecerunan. Boleh dapat? Boleh? Boleh. Okey, sir. Kenapa dia nama sebagai fungsi kecerunan? Ingat tak kita belajar fungsi masa form 4? Yaitu kita masukkan nilai x, maka kita akan dapat nilai y. Maknanya kalau nilai x ni berubah, maka dy dx ni berubah. Apa maksud dia? Dia macam ni. Kalau kita tengok dia menyentuh pada satu titik. Ini x, ini y. Ingat tak? X, y. Ingat tak konsonan? Konsonan pula. A, B, C kan? A, B, C sampai Z. X dulu baru Y dulu. X dulu baru Y. Faham eh? Okey, kalau kita masukkan nilai nilai dalam ni. Okey, katakanlah kita ambil Tiga kosong. Kita ambil tiga, kita ambil kosong. Use. Okey, kita guna tiga kosong. Maknanya kita ambil tiga ni X, kita masuk dalam ni. Dia akan jadi apa? DY per DX adalah sama dengan dua, ram tiga, tolak, empat. Okey, seguna maka hitam supaya awak lebih senang nampak. Persamaan tu saya dah gantikan. Okay guys, nampak tak? Nampak eh? Nampak, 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 nampak. Okay, jadi jawapan kita berapa? Jawapan kita adalah uh, 6 tolak 4 jadi 2. Okay, 2 ni apa? 2 ni, 2 ni adalah M1. Iaitu kecerunan. Faham tak? Faham? <laughs> Faham? Bila kita masukkan nilai 3, kita akan dapat 2. 2 ni kat mana? Ini dia. Boleh? Faham? Settle? Settle mental. Okey, kenapa dia nama fungsi kecungan? Sebab kalau dia duduk garis sini, contoh kan? Eh? Contoh garis dekat sini, maknanya yang ni adalah 1, 0. Okey, kecerunan sini m1 adalah 2. Kecerunan sini berapa? Jom kita tengok, masukkan nilai. Contoh hai, contoh hai, saya masukkan. Okey, jadi 2 masukkan 1 tolak dengan 4. Jadi, a kat sini 2 tolak dengan 4 dia jadi negatif 2. Faham tak? Ini m dia adalah negatif 2. Faham eh? Kecerunan turun bawah menurun negatif. Meningkat positif. Faham ke? Jatuh. Kalau dalam saham. Jatuh. Negatif Ha? Meningkat. Positif Kalau Ha? Kalau mendatang. Di <tuh> didi. DY per DX ikut tu. Berapa? Guys. Sini positif. Sini negatif. sini negatif. Sini positif. Sini berapa guys? Kosong. Pandai. <tuh> Kosong. Alright. Tak caya? Tak caya? Okay. Baik. Kita tengok. Ini adalah dua. Kita dah buat semalam. Tengah-tengah kan? Dua kan? Okay. Masuk sini dua. Dua. Darab dua. Empat. Empat tolak empat. ko? So. Faham ke? Kalau faham bagi thumbs. Faham bagi thumbs. Sekarang. <coughs> dah faham bagi thumbs. Alright. <coughs> Alhamdulillah. John okay dapat. Wan Faris macam mana okey tak? Lah. Dapat tak? Wan Faris okey Wan Faris? Dapat tak apa yang saya ajar ni? Okey. Alright. Alhamdulillah. Okey. Baik. Sekarang kecerunan kita dah dapat. Dua. Maka kita ganti dekat sini boleh? Eh? Allah melompat-lompat. Okey. Baik kita ganti dua. Boleh? Eh? Y sama dengan 2X tambah dengan C. Okey, masalah dekat C pula. Macam mana kita nak cari persamaan ini? Kita nak cari C. Tulis dekat sini. Y sama dengan. Okey, use sekali lagi. Use 3 kosong. Garis yang menyentuh. Dan point. Sebenarnya dia boleh ambil mana-mana point. Tapi kita ada point ni je. 3 kosong. Betul tak? Okey, jadi kita ambil kita letak sini. Okey, kita ambil dalam persamaan ni. Okey, 2x tambah dengan C. Gantikan terus. Kosong sama dengan 2. Darab 3. Tambah, uh, eh, tambah C. Okey, jadi C sama dengan negatif 6. Betul. So, persamaan kita adalah Y sama dengan 2X tolak dengan 6. Okey, ini apa ni? Nama dia. Nama dia adalah persamaan tangen. Faham guys? Faham? Ini adalah negatif 6. So ini adalah negatif 6. So nama dia apa? Persamaan tangen. Kalau soalan dia tanya, carikan persamaan tangen daripada persamaan ini. Dia bagi lengkung je. Dia tak bagi benda yang semua. Dia bagi lengkung je. Dia bagi lengkung dengan titik je. Boleh cari tak tangent? Boleh. Macam mana? This is how you find it. <coughs> Faham guys? Faham eh? Okay. Kita dah belajar yang pertama. Persamaan lengkung. Settle. Yang kedua. Okay. Nombor dua guna maka biru. Nombor satu. Nombor dua. Fungsi keceronan. Nombor tiga. Adalah keceronan. Yang keempat adalah apa samaan tangen. Dampak Dan empat benda dah kita dapat hari ni. Faham ke? Guys faham? Faham eh? Okey. Bila sebuah penerangan ni sebenarnya kita dah ha hampir Hampir separuh daripada pembezaan dah habis lah. Dah habis lah. Hampir separuh lah. Aplikasi ni. Okay. Baik. Kita dah tahu empat benda. This is very important eh. Okay. Nama dia dalam bahasa Inggeris macam mana sir? Okay. Fungsi kecerunan namanya adalah gradient function. Gradient function. Kecerunan adalah gradient. Okey, persamaan tangent, tangent equation. <laughs> tangent equation lah. Ah uh, kan boleh lah kan dapat. Alright. Baik. Okey, boleh kita teruskan? Boleh kita teruskan? Ini senak padam ah. Ini senak padam. Okey. Boleh kita teruskan? Boleh? Alright, siapa dah ready untuk teruskan? Bagi thumbs. <coughs> Dah. Okay. Adik Hakimi first time ke? Semalam tak nampak adik Hakimi. First time ke second time? <laughs> Alright. Dah ready eh? John okay John? Tak nampak dia punya thumbs? <coughs> Alright. Dapatkan sesuatu hari ni? InsyaAllah. Setakat ini boleh faham apa yang saya ajar? Jelas? Clear? Jelas eh? Okey. Okay. Senasihatkan lepas ini Lepas pada kelas Cuba buat semula Boleh? Guna benda sama je Apa yang setunjuk Buat balik semula Supaya awak lebih faham You can do it? Boleh? Boleh buat? Boleh buat? Boleh eh? Boleh? Buat semula apa yang saya ajar hari ini Supaya awak lebih faham Itu namanya Recall <tuh> Itu namanya re Recall Yang pertama, ni nombor dua Yang pertama adalah fahami Kenali Kenali plus fahami Konsep Kenal macam mana? Kenal Oh, tahu ini adalah persamaan lengkung Oh, ini adalah fungsi kecurunan Bila kita ambil dia, kita buat di YDX Maka kita dapat fungsi kecurunan Kita kenal Bila kita kenal, baru kita boleh faham Faham eh? Alright. Lepas tu kecerunan. Oh kecerunan ini kecerunan. Kita kenal. Then baru kita faham macam mana nak dapat dia. Lepas tu kita kenal persamaan tangent adalah ini. Kemudian ni kita nak dapat dia macam mana. Kita tahu macam mana nak buat. Itu maknanya kenal dan faham. Boleh eh? Alright. <coughs> kenal dan faham. Kemudiannya recall. Recall ni apabila awak dah faham. Buat recall balik. Very important. Sebab dia akan bagi awak punya memori yang strong, yang kuat. Kalau awak tak buat, awak lengah-lengah, awak pun biar aje. <tuh> kan? Itu yang jadi esok exam. Hari ni baru buat balik semula. Lepas tu lupa. Betul tak? Masa nak tadi, eh aku rasa dulu aku pernah buat lah ni. Hari tu dapat ni buat ni. Kan? Lepas tu lupa. Sebenarnya bukan lupa. Sebenarnya maklumat tu dah hilang is gone. Faham eh? Nak dapat balik, awak kena recall balik semula. Kan? Nak recall balik benda yang dah lama, susah. Okey, jadi apa yang perlu buat bila dah kita belajar hari ni. Okey, dalam masa 24 jam, buat recall. Step kedua, faham? Siapa faham bagi tam? Ada soalan tadi saya tengok. Uh, persamaan lengkung akan diberikan sir. Yes. Ah. Ada soalan dia bagi persamaan lengkung dan koordinat sahaja Dia bagi lengkung, dia bagi koordinat ni Tak bagi gambar rajah apa pun Jadi dia suruh cari Persamaan Dia suruh cari kecerunan Dia suruh cari persamaan uh, Persamaan tangent Dia boleh bagi apa sahaja soalan Ataupun dia bagi kecerunan Dia bagi fungsi kecerunan Dia nak persamaan lengkung Ada? Terbalik kan? Nah, yang tu kita belajar nanti pengamiran Okay? Bulan depan insyaAllah aku sebab aku kelas free untuk pengambilan pula. <t hearing> Okey, kalau ada orang nak datang ah. Kalau ada orang nak tengok ah. Kan? kalau 15 orang ni rasa macam malas nak buat lagi. Kan kalau ramai tu semangat sikit. Okey, tak ada ada eh. Ser ser ni je. Seorang pun saya ajar juga, jangan risau lah. Okay Okey, baik. Ada lagi bersama apa? Fungsi kecerunan dengan kecerunan tu Kenapa jadi radian? Maksudnya, okey. Fungsi kecerunan adalah persamaan untuk cari kecerunan. Faham eh? Fungsi kecerunan ni adalah persamaan untuk cari kecerunan. Macam mana masukkan nilai X? Apa-apa saja titik yang berada di sini. Tam, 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 tam. Mana-mana saja titik. Kan nilai X dia berubah kan? Okey, sebab tu masukkan yang ni. Masukkan tiga, jawapan dia dua. Kalau kita masukkan satu, jawapan dia negatif dua. Kecerunan belah sini. Ini kecerunan belah sana. Faham tak? Jadi fungsi kecerunan tu adalah berperanan untuk menentukan kecerunan. Faham ke Edo? <laughs> Faham ke Edo ni? Okey boleh eh. Alright. Baik. Faham Faham eh apa yang saya explain tu? Boleh eh dapat eh? Dapat? Dapat bagi thumbs. <laughs> Faham ke tak Faham ni? Ha kan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Boleh kita teruskan? Guys. Boleh kita teruskan? Okey. <coughs> Baik. Last kali. Okey, ini dah settle, ini dah settle. Satu lagi. Normal. Normal adalah mesti satu garis yang di mana dia mesti 90 darjah daripada tangent. Ha, kan? 60 darjah daripada tangent. Nampak tak tu? 90 darjah daripada tangent. Ini namanya adalah garis normal. Nampak guys? Garis normal. Okey, garis normal ini sama juga persamaan garis lurus dia ada arah y sama dengan m 2x tambah dengan c. Kenapa ambil m2 saja? Suka hati saya lah nak ambil m2 ke m apa? Tapi sebab ni M1, jadi kita jadikan ini M2. Simple, faham? Faham? Dah ni M1, ini M2 lah. Sebab dia ada kaitan. <tapi> sebab yang ni yang kaitan dengan yang ni. ha, Ini ada kaitan dengan M1. Sebab dia ada satu formula. Yang ni kena hafal. <tapi <tapi yang ni kena hafal kan? Eh? Macam pelik je bila saya cakap kena hafal kan? Eh? Okey, tak payah hafal lah. Tak payah hafal eh. M1, M2 sama dengan negatif 1. Dah ingat dah? Dah ingat belum? <laughs> dah ingat lah? Okey, tak payah ingat lah. Tak payah ingat eh. Okey, buat macam ni. Boleh? Apa kaitan M1 dengan M2? Okey. M1 nak dapatkan M2. Terbalikkan M1. Jadi, 1 per 2. Lepas tu dia positif. Tukar tanda. Jadi negatif. Inilah M2. Dapat tak? <laughs> Okey tak apalah. Saya tulis jugalah. M1, M2 sama dengan negatif 1. Ini adalah formulanya. Okey tak ingat formula ni pun tak apa. Ingat kaedah ni. M1 ni 2 kan? Terbalik tukar tanda. Terbalik tukar tanda terbalik tukar tanda. Boleh ingat tak? Dah teringat kan? Ha, terbalik tukar tanda je. Ha, kan? Kalau kat sini 3 per 4. 3 per 4 je jadi 2. Dia jadi 4 per 3. Lepas tu tanda dia positif. Positif jadi negatif. Dia terbalik macam tu je. Kenapa jadi macam tu je? Sebab yang ni belah sini naik. Yang ni belah sini turun. Kalau yang ni belah sini naik, eh turun. Yang ni belah sini naik, dia mesti bertentang. Senang? Faham? Okey. So tak payah hafal formula. Tak perlu hafal. <laughs> kan? Ada iPhone tak? iPhone selalu gelak bila satu buat macam ni kan? <laughs> kan? Tak perlu hafal. Oh, iPhone ada iPhone dah ada. Okey, lambat sikit hari ni eh, pun eh. <laughs> okey, sihat? Alright. Saya ingat kan tak datang hari ni. Ha, kan? Ingat kan dah merajuk dengan saya. Ha, kan? Alright. Baik. <coughs> Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Kita tengok. Oh, adik tu awak eh. Okey, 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 okey baik, baik, baik. Oh, letak nama sebenar tak saya tak tahu. Saya tak recognize. <laughs> kan? Awak tulis Adib iPhone. oh, <laughs> <Kasi ingat. laughs> kan saya Kan? Okey. Adib nama sedap Adib. Bagi letak iPhone. Apakah hal? Aku suka sangat iPhone eh. Okey, baik. Sekarang dah dapat eh? Okey, sekarang kita dah dapat terbalik tukar tanda. Maka kita dapat M2. So tulislah dekat sini M2 Negatif 1 per 2 Okay done? Okay persoalan sekarang Macam mana nak cari si? Sama jugalah dengan cara ni Nampak tak ada tempat mana yang dia bersilang Dan ada koordinat yang ada X dengan Y Ada tak? Yang mana? Sini je kan? Ada yang ni kan? So ambillah titik ni Okay ready Ready guys? Y sama dengan negatif 1 per 2 X tambah dengan C. Use 3 O. Use 3 O. Alamak, guna bahasa Inggeris pula. Tak apalah eh, campur-campur eh. Korang tak apa eh. Dulu masa saya mengajar, saya mengajar bahasa Inggeris. Jadi bila bila saya uh, buat Pro ML Academy dia pelajar saya bercampur-campur. Jadi <laughs> banyak jadi bahasa saya pun bercampur-campur minta maaf lah. <laughs> kan. Kalau cikgu BM ni marah saya so, kan. Uh, tak apalah kan. Tapi kau orang faham kan? Kau orang faham kan? Kan kalau faham bagi tam saya. Eh? Okey kalau kalau tak faham saya kena translate juga ah. Use tu maknanya guna. <laughs> Use guna. 3.30 Okey, kenapa 30? Sebab titik ni je yang ada. Okey, tiga kosong. So, ambil titik tu. So, letak dekat sini. Masuk ini. Ini jadi kosong. Kosong negatif tiga. Eh, tiga pula dah. Se, so, so sebab bila ni secepat sikit dia mengira, dia jadi kadang-kadang saya jawapan terus. Okey, saya so minta maaf macam tu. Alright, satu per dua. Ramp tiga tambah si. So, si sama dengan. Si sama dengan. Tiga per dua. Nampak guys? Nampak eh? Boleh eh? Betul tak apa yang saya buat tu? Masa tiga eh, dah, dah, dapat. Okey, baik. So dapat sini. Ganti kan balik kan sini. Dia jadi 3 per 2. Shetel. Okey. 2 ni bawa lah ke depan. Dia jadi 2Y sama dengan negatif X tambah dengan Tiga. Betul kan 3 3 ke tiga tu? Tiga ke enam? Si. Betul lah kan? Betul kan? Tiga per dua kat situ. Maksudnya sini pintasan dia adalah tiga per dua di sini. Okay. So apa nama dia? Nama dia adalah persamaan. Persamaan? Apa nama dia? Persamaan no mal ah ini namanya adalah persamaan persamaan normal setel setel guys dah dah faham ada soalan tak boleh faham setakat ni ada soalan kita nak cuba buat latihan sikit. Boleh? Kita nak cuba buat satu soalan yang melibatkan dia. Ha. Uh, mana soalan yang bagi senang sikit eh? <tuh> dah? Dah? Okey. Baik. Setakat ini ada soalan tak? Kita dah cerita pasal kecerunan. Settle? Kita cerita pasal tangent dah. Kita cerita pasal normal dah. Okay? Jadi, ini sebenarnya macam mana dia dapat persamaan normal. Iaitu dia ambil daripada persamaan tangent. Selesai. Uh, yang M1, M2 tu soalan dia macam mana eh? <coughs> Sekejap lagi saya bagi soalan. <coughs> Sekejap lagi saya bagi soalan. Haa... Uh, <coughs> Okey. Kalau kalau faa uh, dia sebenarnya sebelum kita nak memahami soalan, kita kena faham konsep dulu. That is the first. Faham eh? Faham guys, kita kena faham konsep dulu baru kita boleh faham soalan. Okey, barulah kita boleh buat latihan. Betul? Bila kita dah faham konsep baru kita boleh berlatih. Kalau kita tak faham konsep nak berlatih apa dah hal. Kau nak berlatih macam mana kau tak faham konsep? Kan baca soalan pun kau tak faham. <laughs> kan? Ha. Ah. Ready? Soalan. Okey, setakat ni boleh faham? Siapa faham bagi thumbs. Kita nak beralih kepada contoh soalan. <coughs> Wan Faris faham ke? John faham? Saya tak nampak lagi thumbs dia. Faham ke tak? Muhammad, Muhammad baru ke? Baru join Muhammad? Saya tak, pernah, saya tak uh, perasan sebelum ni Baru join ke memang dah lama, dah banyak kali, join kelasa <laughs> Okay Suraya dah faham eh, okay bagus Alhamdulillah Dapat hari ni eh, saya nak tanya siapa sekarang baru faham hari ni? Sebelum ni dia belajar dah pernah belajar dah Tangent kecurunan normal ni. Tapi dia pening, pening sikit hari ni oh baru faham. Jelas hari ni clear sikit. Apa yang kena buat. Oh, oh, oh baru tahu eh kalau naik dua tu baru jadi macam tu eh. Ah kan. Alright okay. Bye bye bye. Alhamdulillah dapat sesuatu hari ni. Alright. Okey, Amalina dah habis dah. Uh, apa ni? Uh, kelas pembezaan. Kan, hari ni dapatlah faham sikit insya-Allah. Okey, baik. Kita cuba soalan satu soalan boleh? Kita cuba satu soalan. Senak kamu di hadapan se satu step. Faham eh? Faham guys? Senak kamu depan se satu step. Jangan dulu, follow tunggu jawapan sir. Eh, tunggu dulu sir. Ha, tunggu sir tunjuk dulu. Eh. Ha, tumbuk nanti. Ha, kan? Kan? Okay. Saya so, nak uji kefahaman awak. Okey, sir Badam? Okey? Sir Badam. Bismillah. Hari ini saya sempat cover yang ni je. Eh. Aplikasi yang ni je. Okey. Yang lain tu nantilah insyaAllah next time lah. Alright. Bismillah. Okey, ready? Kita akan cuba dia bagi Y sama dengan X kuasa 2 tambah dengan 5 dan bersilang. Ini adalah garis bersilang pada titik pada titik 1, 7. Okey, soalan. Cari kecurunan tangent itu. Soalan yang pertama, cari kecerunan tangent itu. Dah saling cepat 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 cepat. Sebagai satu satu soalan dia. Okay guys, ini apa? Kecerunan tangent adalah m. 2 Macam mana dapat M1 DY per DY per DX Okay guys 5 saat DY per DX Sekarang So tak payah lukis ke? Tak payah <laughs> Okay Dah belum? 5 4 Tiga, dua, satu, go. Dah? Dah ke belum? Suraya dah belum? Eh, lima saat cukup lah. Tak payah lama-lama. Orang ni. Dah ya, kan? Okay. Ni bawah depan, dah. <laughs> Ini bawah depan, dah. <laughs> dua X, settle. Okay, nama dia apa ni? Ini adalah fungsi kecerunan. Ini fungsi kecerunan. Ini adalah kecerunan tangent. Ha, ha, ha. Nampak apa? Use satu, 2, jo. Kita nak guna apa? X je. Kita ambil X je. Okay. M1 dapat apa? Dapat lima saat juga. satu, dua, tiga. Come on lah. <laughs> Ada yang dapat empat belas. Cantik. Eh, kamu kan belajar ABC kan? X, Y, Z. X dulu ke Y dulu? X, Y, Z. Dulu tadi kau belajar ABC. Ha, Allah. Ni X, Y. <laughs> Dan, ada yang pergi masuk tujuh. Ha, kan? Alright. Masuk satu. Jawapan dia dua. Ini adalah kecerunan. Ini yang dia nak. Dan Done. Siapa betul? Bagi thumbs. Belum habis soalan lagi. Baru satu soalan. <laughs> Okey dah. Okey. Soalan kedua. Soalan kedua dua anak macam ni. Eh, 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 eh. Macam tu. Okey soalan kedua adalah dia nak persamaan tangent. Persamaan tangen. Persamaan tangen adalah garis lurus y sama dengan mx tambah c. M ni M apa? M ni M1. M1 dah dapat belum? Dah. <tong> kan? Dah dapat. Okey. Sekarang kita gunakan dia Y sama dengan 2. X tambah C. Ah, sudah. C pula problem. Macam mana nak dapat? Use. Satu tujuh sekali lagi. Okay guys. Cepat. Saya nak dapat. Persamaan dia. Berapa saat nak? Sepuluh saat. Okay kira sekarang. Come on. Masukkan ini dalam ini. Cari C. C dapat berapa? Saya nak dulu, saya nak dulu. Cepat-cepat kira. Mutakin dapat 2 per 7. Saya tulis je apa yang kamu dapat. Ada yang dapat 5. Ada lagi tak? 7 per 2. Hui. <laughs> Nazikah nah, dapat 5. Ah, apa lagi, apa lagi. Cepat, cepat, cepat. <coughs> 5. 4. 3. Dua. Satu. Wan Faris tujuh per dua. Dua per Ni dua per tujuh. Yang ni tujuh per dua. Macam mana korang ni. Matematik macam mana korang ni. Ya Allah. Oh, okay. ah, Mertaki lima. Okey. Ah, jawapan dia tadi. Okey. C. Sama dengan lima ataupun tujuh per dua. Okey. Kita tengok siapa yang betul. Y. Kita tengok siapa yang betul. Y sama dengan 2X tambah dengan C. Kita masukkan 1 dan 7. Kita akan dapat XY. Ini adalah 7 sama dengan 2. X adalah 1 tambah dengan C. So, jawapan dia? Ah, Ini bawa ke sana. 7 tolak 2 sama dengan C. C sama dengan 5. <gifat> Ni. Ni. Uh, kan 5 Tapi sekarang ni bukan dia yang C Dia nak persamaan ni Okey, siapa kira sampai sini baru betul Satu markah Satu markah lagi Y sama dengan 2X tambah dengan 5 Baru betul Siapa betul bagi thumbs Siapa betul bagi thumbs Siapa salah, sila betulkan. Kalau kamu salah dekat sini, kamu buat tujuh per dua, sila bulat guna pen merah. Guys, jangan padam. Faham tak? Dengar arahan se. Dengar arahan se. Guna pen merah. Jangan padam. Okey. Jangan padam. Alright. Guna pen merah. Sebab apa? Bila kita guna pemera, ini adalah red alert supaya kita buat tiap tak buat careless mistake yang sama. Ni, yang salah sila bulatkan. Guna pen merah. Sebab dia oh salah sebab yang ni tambah sebenarnya ni. Bila bawa sana kena tolak bukannya bahagi. Kan kita pergi bahagi. Nak cepat punya pasal. Okey, Wan Faris. Okey, kenapa? Ada soalan? Uh, mana? Yang M1, M2 tu tak faham. Kenapa M1 sama dengan 2? La ilaha illallah. Yelah memang lah M1 sama dengan 2. Apa masalahnya? <laughs> Kita cerita pasal apa sekarang ni? Pasal tangent, persamaan tangent. Sabar dulu M1, M2 tu. Kamu faham um tak kamu cari apa M1, M2 tu? Ha, ini baru soalan dia. Soalan tiga. Persamaan normal. Persamaan normal. Okey, baru guna M1, M2. Persamaan normal adalah Y sama dengan M2. X tambah dengan C. Macam mana boleh dapat M2? Iaitu M1. M2 sama dengan negatif 1. Dengan kata lain, M1, 2. Maka dia akan dapat kita terbalik tukar tanda. M2 sama dengan terbalik tukar tanda. 1 per 2 tukar tanda. Ni positif jadi negatif. Faham ke hidup? Faham ke? Okey, kalau serabut sangat rasa macam alah apa ni kita balik tukar tanda apa? Ni? Masukkanlah nilai. Ha ni satu, ha, ni dua sama M2 sama dengan negatif satu. M2 sama dengan dua ni bawa ke sana. So negatif satu per dua. Dah. Susah sangat. Ah, ha, kan? Faham ke? Sama je. Cumanya nak ringkas je. Terbalik tukar tanda. Dah settle masalah kita. Faham ke guys? Betul ke kita ambil tadi? M ah na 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 na. na. Okey. Dah settle? Dah eh? Okey. So dah kita dah dapat M2. Bila kita dapat M2, kita masukkan dalam persamaan balik semula. Dia akan jadi Y sama dengan negatif 1 per 2 X tambah dengan C. Masalahnya kita tak tahu lagi C ni apa. Jadi use use satu tujuh sekali lagi. Masukkan dalam ni. Okey. Dapatkan C dapat apa? -apa. Sekali lagi. Pak, siapa salah siap dia kali ni. <coughs> ni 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 kira-kira sekarang sekarang sekarang. Kira C C C. Cenak C dulu. Belum bersamaan lagi. Okey Azika dapat 15/2. Ada lagi jawapan lain? Dah takut dah nak Taib. Okey, Taib je. Salah pun tak apa. Okey, Adib iPhone 15/2 juga. Montakin 15/2 juga. Lagi? <coughs> Dia dah mula tahu tu careless mistake tu tadi. Okey. Nur Atikah 15 per 2 juga. Okey, lagi-lagi-lagi. Okey. Alright. So, kita dapat tak? Okey, ramai yang dapat 15 per 2. Baik, kita tengok. Okey, so daripada sini, kita masukkan nilai negatif 1 per 2. Uh, ni 7 sama dengan negatif 1 per 2 tambah dengan 3. Si. Pak, pak, Kan? 7 tambah 7 tambah 1 per 2. Jawapan dia adalah 15 per 2. Alright. So, di sini adalah 15. Eh, eh, C sama dengan 15 per 2. So, persamaan kita adalah, saya tulis kat Y sama dengan negatif satu per dua x uh, tambah ke? Okey tambah lima belas per dua. Sampai situ dah betul ke? Dah. Kalau nak bawa dua ni ke depan pun boleh juga tak ada masalah. Okey, siapa sama dengan saya bagi thumbs. Sama tak? Okey, Nurin bagus. Jangan macam mana? Faris dapat. Bagus. iPhone macam mana? Adib iPhone. Ah, saya dah tahu dah nama dia. <laughs> Okey, ada iPhone dah. Okey, Amalina dah. Okey, Atika dah. Nur Atika. Dapat tak? Alright, Alhamdulillah. Baik. Okey, faham? Clear? Jelas? <laughs> Kelas online tak perlu lama-lama kan? Uh, kan? Okey, senak. Senak pula. Untuk menguji dan mengasah kamu punya kefahaman supaya kamu faham dengan baik, bolehlah kamu cari beberapa soalan yang melibatkan dia. Okey, mungkin saya akan postkan dua soalan yang melibatkan uh, persamaan lengkung tadi. Mungkin awak boleh buat nak dalam kita punya group ah. Boleh, lepas tu kamu praktis dan saya akan terus bagikan jawapan dia supaya kamu boleh uh, check terus. Simple? Dengan sesenang je. Buat soalan, mesti ada buat soalan pula. Jawab soalan, mesti ada jawapan lengkap. Faham guys? Faham eh? Kamu buat at maths, buat at maths lagi. Berlatih soalan at maths, mesti ada jawapan lengkap. Tak ada jawapan lengkap, jangan buat. Faham eh? Sebab korang bukannya pandai sangat lagi. <laughs> korang korang bukannya tahap super cikgu lagi. Ha, uh, korang tengah belajar, faham eh? Bila korang tengah belajar, pastikan kamu guna cara belajar. Okey. Ah, uh, maths uh, on file kata, apa maths pun ada macam ni kan. Okey, maths lain sikit. Uh, tapi lebih kurang sama sahaja. Maths biasanya guna dua titik. Dalam maths guna dua titik. Bila guna dua titik, guna-guna X2 tolak X1, Y2 tolak Y1. Ha, kan? Dapat dapat M. Dia tak guna DY DX. Ha, eh? Dalam maths biasa dia tak guna DY DX. Tak ada pembezaan dalam math Modern. Okay? Dalam MX sahaja ada pembezaan. Okay, setakat ini faham semua? Masa kita pun dah time. Tadi kita start pukul 3.22 Sekarang pukul 4.20 Alhamdulillah satu jam One hours Alright Okay Setakat ini ada apa-apa soalan tak nak tanya Ada soalan tak Ada soalan Any question Okay boleh Faham ini adalah salah satu aplikasi saja. Ada dua, ada dua lagi yang penting. Yang pertama adalah melibatkan rate of change yang tu kamu kena study juga kena power, right, kan? Rate of change. Yang kedua adalah melibatkan uh, approximation, uh, apa ni? Approximation, approximation apa? Approximation, penghampiran. Okay, penghampiran yang paling re, uh, apa ni? Tokukan kecil. Eh, perubahan kecil. Okey. Yang melibatkan perubahan kecil. Kadar perubahan kuantiti yang melibatkan perubahan kecil dan penghampiran. Approximation. Itu pun penting juga. Take note. Okey. Ha, belajar dengan. Kalau, kalau tak faham, boleh tanya. Okey. Mungkin saya akan bagikan video untuk awak lebih faham. Boleh? Eh? Boleh guys? Soalan ada tak? Tak ada? <laughs> dapat sesuatu hari ini? Adakah dapat sesuatu hari ini? <laughs> Okey, kalau siapa-siapa dapat sesuatu hari ini, bagi love. Bagi okay, love. <laughs> Okey. Alright. Alright, alhamdulillah ramai yang dapat hari ni eh. Okey. Sejak start post dekat kita punya. So. Okey. Alright, dapat sesuatu. Alright. Terus stay dalam eh uh, siapa siapa yang dekat sini yang akan balik asrama? Balik asrama. Siapa? Ofe oh, akan balik asrama. Alright. Okey, selamat menduduki um, alam asrama semula. Faris pun sama. Okey, baik. Okey. Sekurang-kurangnya awak bawa buku ni eh, ke asrama. Beli sebelum pergi asrama. Ni buku ni, buku ni. Untuk MX. Supaya awak boleh buat ulang kaji sendiri. Boleh eh? Dah ada. Okey, bagus. Okey, boleh buat ulang kaji sendiri. Jawapan dah ada kat belakang. Okey, just practice sahaja. Kalau boleh sekurang-kurangnya tiga soalan je sehari set masa latihan eh. Masa berlatih MX jangan lama-lama 30 minit cukup. 30 minit je. Buat 3 hingga 8 soalan. Sekurang-kurangnya 3 je. Konsisten buat hari-hari supaya awak power. Level level awak meningkat dengan cepat. Okey, perlu ke buat hari-hari sampai bila-bila ke se? Tak. Sampai awak terror lah. Sampai awak punya careless reduce. Faham eh? Mula-mula kita buat memang kita akan banyak buat careless. Faham eh? Jadi setiap kali careless tanda guna pen merah. Ni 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 ni. Faham ke? Tempat kena bulat guna pen merah. Lama-lama awak akan perasan bahawa bulat-bulat merah tu dia makin kurang. Okey, dia makin kurang makin kurang. Itulah cara terbaik menghadapi careless mistake. Bukannya buat latihan banyak-banyak sampai power. Tak. Faham eh? senior kata kau buat je latihan banyak-banyak nanti kelas mesti hilang oh, itu penipu <laughs> faham eh sebabnya dia buat secara kebetulan dia buat rupanya dia jumpa soalan yang sama maka dia akan improve sebenarnya tak sebenarnya awak kena tanda tempat awak kelas supaya awak alert. Okay, jumpa soalan yang lebih kurang sama oh inilah tempat aku kelas hari tu so berhati-hati so buat hati-hati bila kamu dah berhati-hati kelas lagi ke Come on guys Takkan hati-hati pun terus lagi careless Itu tak Ah ha, sekarang kita nak Otak kita alert Tempat yang kita selalu careless Boleh Faham Siapa faham Bagi tangan Okay habis dah kelas kita hari ni Okay kita round <tuh> Okay Kalau tak ada masalah Tak ada apa-apa soalan Alright Bagi thumbs je Sepaham Okay uh, Muntah king Okay jelas hidayah azikah macam mana okey alright wan faris alright suraya okey nazri macam mana okey cantik alhamdulillah amira macam mana amira amira atika yes alright hazika okey <coughs> iphone macam mana iphone adib iphone <laughs> okey adib okey adib alright foi okey nurin nurin macam mana nurin Alright. Ada apa-apa tak ada? Okay. Alhamdulillah. Syukur pada Allah SWT. Kita dah selesai kelas kita pada hari ini. Aplikasi yang melibatkan uh, melibatkan pembezaan. Okay. Sekurang-kurangnya dia membuka mata awak. Sebenarnya pembezaan ni susah ke senang? Setakat ni susah ke pembezaan? Susah. Awak kenal, awak faham, awak mesti boleh buat. Okay? And ha, make mudah je. Simplekan dia. Mudahkan dia. InsyaAllah awak akan boleh score. Ingat eh, misi kita. Ingat misi kita tahun ni. Kita nak pecah rekod sekolah. sekolah masing-masing. Tengok tahun lepas berapa orang A. Tahun ni mesti lebih. Daripada tu. Faham? Saya nak korang salah seorang yang akan dapat A. Kat sekolah tu. Boleh? Kita buktikan bahawa kita boleh buat. InsyaAllah eh. Alright. Okay. So, pada yang pergi asrama, saya ucapkan selamat kembali ke sekolah. Jaga SOP, jaga kesihatan. Okey, sebab kamu dah form 5 sekarang, kamu perlu belajar dengan sungguh-sungguh dan kamu perlu belajar dengan fokus. Okey, selalu berdoa pada Allah SWT supaya Allah bagi beri, ke, beri kebijaksanaan. Sebab bijak tu bukan kita punya. Allah SWT bagi pada orang yang dia nak. Dan kemudian ilmu itu adalah daripada Allah SWT. Minta dia bagi ilmu tu pada kita. Okey, dan setiap apa yang kita baca, sandarkan pada Allah SWT supaya kita kalau lupa, Allah ingatkan balik. Okey, bila kita lupa, Tuhan ingatkan balik. Sebab tu kalau kamu perasan doa saya selalu saya bagi tahu, ya Allah, kami titipkan segala ilmu yang kami pelajari padamu. Kau kembalikanlah ingatan itu apabila dia perlukan. Okey, doa tu memang sangat mustajab supaya kita sentiasa ingat apa yang penting pada ketika itu. Bila kita perlukan, teringat, teringat. Ha, kan itu penting. Kan, jangan duk menghafal membabi buta. Hmm, atau pun menghafal membutakan babi. Ha itu lagi teruk. Kan? <laughs> Okey, boleh eh? Alright. So kita jumpa lagi insya-Allah next time. Bagi yang dua asrama masih cuti sekolah nanti kita jumpa balik eh. Boleh eh? Alright. So itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. mak ayah kamu semua. So kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Semoga dapat sesuatu hari ni. Alright, bye. Assalamualaikum. <laughs> Alright. Minta maaf kalau ada salah-silap. Alright. Itu semua adalah daripada kelemahan saya sendiri. Apa yang baik itu adalah daripada Allah SWT. Bye-bye. Assalamualaikum.